Okay, now Lala nak share perfume untuk lelaki pula. Ha, yang ni kalau dari segi kotak dia sama je dengan yang tadi. Nampak depan belakang dia sama je. Tapi bila kita buka, dia warna biru. Cantik kan? Sesuai untuk lelaki. Kalau macam Lala, Lala suka warna pink lah. Tapi kalau untuk lelaki, sesuai lah warna biru. Cantik kan? Okay, untuk perfume lelaki ni, masa pasal sampah ni satu je Lala nak cakap. Memang bau dia macam bau lelaki handsome. Tak tahulah. Bila bau kita macam teringat bau lelaki handsome tu. Ha. Inilah bau-bau lelaki handsome. Siapa yang rasa handsome tu, confirm pakai QK perfume lah tu. Kita yang perempuan ni memang suka kan kalau lelaki pakai perfume kan. Ha. Tapi yang bestnya bau ni, dia bukannya bau-bau yang macam bau keras ke tak tau. Dia bau yang memang kalau kita bau tu yang macam sedap dia bau. Ha, macam tu. Dia bukannya bau yang pening kepala ke, bau keras ke tak tak. Memang ni recommend sangat untuk lelaki. Siapa-siapa yang nak rasa handsome, nampak handsome, pakailah perfume ni. Serius. Bau dia bau yang memang sedap untuk dibawa macam tu. Okay, untuk perfume lelaki, dia ada nama-nama dia juga tau. Tapi nak tahu tak, antara semua yang memang lelaki rasa macam handsomenya bau ni. Nak tahu tak bau apa? Bau Acra. Ni, satu rasa macam ni. Bau Acra ni handsome-handsome gila. Sumpah. Acra, lagi satu legend. Legend pun ialah macam, bau apa ni handsome. Tapi itulah yang perfume lelaki Lala tak boleh lah nak pakai kan. So sebenarnya masa awal-awal Lala beli tu, Lala decide nak bagi dekat ayah Lala sebab ayah kan hero. Okay now, agak-agak berapa satu kotak ni? Sebab yelah dah lah ada 5 jenis botol, 5 jenis wangian. Lepas tu 5 jenis nama. Dan yang paling pentingnya 12 jam tahan tau. Memang wangi dia sampai sekarang. Tak tahu dah berapa jam lagi. Memang hari tu Lala adalah pakai juga sekali masa tidur. Sebab kita seronok lah juga kan tidur pakai perfume. Memang sampai pagi tu tau. Ni sumpah tak tidur. Serius. Ini daripada pengalaman sendiri. Lala tidur bangun tu ada lagi bawa perfume dekat baju. Ada dekat tangan sikit. So memang korang cuba bayangkan. Wangi macam tu. Kualiti yang memang hawa tak tahu macam mana. Berapa ringgit kah sekotak ini? Okay, harga dia sekotak ni, sekotak ni yang ada 5 jenis bau ni, RM50 je. Tahu tak betapa berbaloi ni? Yelah, kita dah nak beli online, tak tahu bau yang macam mana, kita belilah sekali 5. 5 pula, bukan mahal sangat pun, RM50 je. 2 kotak macam ni, baru RM100. Tahu tak, Lala banyak kali juga beli perfume yang branded lah, yang kita rasa macam kalau sebut nama tu semua orang tahu. Ha, tapi bau-bau macam tu, okey lah, wangi lah juga. Cuma wangi yang memang spray sekejap je, lepas tu lama sikit hilang dah bau dia kan. Sekali yang kita beli tu, harga RM100, RM100 lebih, RM200 kan. Tapi, satu jenis bau je. Yang ni RM50 je, 5 jenis bau. Korang kena beli sebab apa? Sebab berbaloi lah. So akhir sekali kepada siapa-siapa yang nak beli juga macam Lala, korang bolehlah tekan link yang Lala share dekat bawah tu, okay? Thank you!